Hi guys, welcome to my channel. Ini duckweed. Biasanya kalau orang breed betta ni, dia orang tahu benda ni. Ini live plant eh. Ini live plant. Okay. Dia kena ada dalam air. Okay, kalau kita, ini bukan macam tali letak luar lah. Luar means memang kena ada dalam air. Okay. Kena ada cahaya matahari ataupun lampu. Korang boleh guna. Either dua lah. Okay. Kenapa orang guna ni? Biasanya korang tengok. Kalau orang yang breeders, biasanya breeders guna ni. Ataupun orang yang bela ikan betta pun diorang guna ni. Okay. Duckweed ni, dia punya benefit dia apa tau? Menyerap amonia dalam air. Okay. Contoh. Ini baldi eh. Ni baldi. Korang letak sikit je. Tapi ni dah banyak dah. Korang letak sikit je. Okay. Sikit duckweed ni. Dah macam ni pun dah cukup dah. Nanti dia akan biak. Dia boleh jadi besar. Means dia boleh biak-biak. Memang boleh cover tempat ni lah. Letak sikit dulu. So, macam korang letak macam ni. Sikit ni. Maybe dalam few minggu lah. Beberapa minggu dia akan biak. Okay. Apa benefit dia? Menyerap amonia dalam air. Okay. Amonia tu macam korang ada ikan dalam kan. Okay. Dia punya kotoran, sisa-sisa ikan tu dia boleh makan. Means duckweed ni boleh makan, dia boleh jaga air ni. So air yang korang tak payah nak tukar lah. Biasanya kalau kita guna sutang, memang kena tukar dalam 3 hari sekali, 2 hari sekali kan. Kalau korang letak ni, memang tak payah tukar. So, tapi kalau korang nak letak dalam sutang boleh. Tapi sutang tu memang kena ada cahaya matahari ataupun lampu. Direct sunlight tak kena pun tak apa. Tapi kena ada cahaya lah. Okay. Lagi satu. Tidak mengeruhkan air. Dia punya benefit ni lah. Tidak mengeruhkan air. Lepas tu kandungan protein ni 40% tau. Ni kandungan duckweed punya protein ni 40%. So ikan boleh makan ni. Okay. Ikan guppy, ikan betta boleh makan ni. Diorang tak akan mati lah kalau makan ni. Okay. Biasanya dia boleh jaga air. Lagi satu. Menjadikan aquarium seperti habitat asal ikan. Okay, dia punya benefit ni boleh menjadikan aquarium seperti habitat asal ikan. Lagi satu, membantu menyerap amonia. Macam tadi saya cakap, nitrate yang terhasil dari sisa makan dan najis ikan. Najis ikan tu, dia boleh makan tau. Dia boleh makan, dia boleh grow. Dia boleh besar. Sebab dia makan najis ikan. So, macam kalau ini ada dalam fresh water kan. Biasanya orang letak ni supaya ikan tu macam tempat yang dia ada dalam macam fresh water lah. Okay. So, lagi satu. Apabila duckweed sudah membiak banyak, tak perlu lagi tukar air ikan. Tambah air saja bila kurang. So, contohlah. Korang dah ada ni. Air ni kurang, korang just tambah je. Tak payah nak tukar air ni. Sebab air tu memang dah terjaga dah. Air tu memang bersih. Ikan dalam tu pun memang macam healthy lah. Lagi satu, sesuai untuk semua jenis ikan. Kalau korang ada ikan guppy, ikan betta, memang boleh semua jenis ikan. Memang sesuai untuk semua jenis ikan. Contoh, sekarang korang nak beli. Okay, sekarang boleh dapat ni. Kalau korang boleh tanya breeder ataupun pergi ke kedai aquarium pun ada. Contoh, sekarang korang nak beli ni. Tak tahu nak beli ke mana. Okay, aku boleh bagi link kat video ni lah. Okay, bawah video ni saya bagi link. Korang boleh tekan link tu, korang boleh beli lah dari online. Okay, dia boleh membiak. Tapi memang untuk bagus lah kalau korang ada ni. Tak perlu nak tukar air. Okay. So, okay guys. Ini je video hari ni. Kalau korang suka konten ni, korang subscribe video saya. Saya akan upload banyak lagi video lah. Okay, pasal betta ni. Okay guys. Thank you.